Radio Thailand World Service, broadcasting from Bangkok and relayed over transmitters in Bandung, Udon Thani, northeastern Thailand. For listeners in Asia and the Pacific, the Middle East and Africa, Europe and America, it is now time for our broadcast in Malaysian. Assalamualaikum, Anda bersama saya Nadia Abdul Latif. Saudara pendengar, Encik Chai Wah Chorong, jurujaga pejabat Perdana Menteri, mendedahkan bahawa Setas Misin Perdana Menteri sentiasa menekankan untuk memaju sektor pelancongan. Ia beroperasi mengikut visi kerajaan dalam menjadi hak pelancongan. Menekankan integrasi kerjasama antara semua sektor dalam memacu industri pelancongan Thailand, kurangkan halangan kepada pelancongan, tambah nilai pasport Thailand, membatalkan visa dan menyokong industri pelancongan, menghasilkan 4 bulan pertama dengan jumlah kumulatif pelancong melebihi 12 juta dan jumlah pelancong yang memasuki Thailand tahun ini lebih daripada 12.5 juta orang. Jurujaga Pejabat Perdana Menteri berkata maklumat daripada Kementerian Pelancongan dan Sukan mendedahkan jumlah kumulatif pelancong